Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Tiong King Sing memberitahu Menteri Besar Kedah Sanusi Nor supaya berhati-hati dengan kata-katanya jika mahu lebih ramai pelancong mengunjungi Kedah. Pada sidang DIN Kedah minggu lalu, Sanusi dilaporkan menggelar Tiong tokong berkepala botak dan berperut buncit. Beliau menuduh Tiong tidak cukup berusaha mempromosikan sektor pelancongan Kedah ketika menggedingi Perdana Menteri Anwar Ibrahim dalam pertemuan dengan Perdana Menteri Thailand bulan lalu. Tapi Menteri Pelancongan kita ikut rombongan Perdana Menteri, sepatah tak cakap. Saya tengok muka tak ada tarikan pelancongan langsung. Dia kata Menteri Pelancongan, pergi delegasi itu. Ada Menteri Pelancongan Thailand, dia kena cakap tentang tarik pelancong Thailand masuk Malaysia. Tapi dia tak ada cakap, sepatah tak ada sebut apa. Muka dia kalau saya ajuk jadi macam tokong hak balap botak tu. Hak buruk buncit tu. Terdahulu Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Abdul Karim Rahman Hamzah menggesa Sanusi memohon maaf kepada Tiong. Bagaimanapun, Tiong menepis ejekan Sanusi itu kerana menurutnya itu sebahagian daripada politik.